Lebih 1,000 penyokong pasukan Johor Darul Takzim JDT membanjiri pekarangan Stadium Tan Sri Hasan Yunus Larkin bagi mendapatkan tiket menyaksikan perlawanan separuh akhir pertama Piala Malaysia menentang Selangor pada malam Sabtu 19 Oktober. Cuaca yang sedikit panas pada pagi Jumaat 18 Oktober tidak menghalang mereka menunggu di pekarangan stadium yang turut dikenali sebagai Stadium Larkin. Malah segelintir penyokong sudah mula beratur sejak malam Khamis walaupun menyedari kaunter tiket hanya dibuka kira-kira jam 9 pagi. JDT berjaya melangkah ke peringkat separuh akhir Piala Malaysia 2019 dengan agregat 5-1 selepas menewaskan Terengganu FC 4-1 dalam saingan suku akhir kedua di Stadium Tan Sri Hasan Yunus 28 September lalu.